Assalamualaikum Puan Nadila. Assalamualaikum Puan Nadila. Selamat bersara. Semoga sentiasa sihat walafiat bersama keluarga tersayang. Buat Puan Nadila Abdul Rahman, selamat bersara. Semoga mendapat kebahagiaan dan kesejahteraan sepanjang tempoh persaraan. Jumpa lagi insyaAllah. Jangan lupa kami di sini. Always keep in touch. Assalamualaikum. Selamat bersara Puan Nadila. Kepada Puan Nazila, selamat bersara. Semoga Allah merahmati selepas bersara dan berbahagia di samping keluarga tersayang.